di atas aku. Ya. Sekian hari, kalau musafir 3 hari, kalau mukim 1 hari. Mana memang Nabi buatlah. Ya. Jadi definisi kita dah bincang, hukum kita dah bincang. Dan kita dah bincang juga pada kuliah yang lalu tentang syarat sapu di atas khuf. Sapu di atas khuf ni dia basic aja. Ya. Di mana ada 3 syarat yang terutama. Di sisi majoriti para ulama. Walaupun dalam mazhab masing-masing ada syarat-syarat tambahan masing-masing. Macam dalam mazhab Syafi'i kan, bukan 3, ada 5. Tapi saya lihat sebahagian besar lah daripada ulama kita. Especially yang kontemporer yang zaman sekarang ni, macam Qardawi, macam Ahli Jumaat, dia lebih merujuk kepada 3 ini. Ya. Pertama disebut sebagai taqaddumut taharah. Maksudnya, kita nak sapu di atas khuf, tak nak basuh kaki, kita mesti berwuduk terlebih dahulu. Tuan-tuan wuduk secara sempurna, kemudian tuan-tuan pakai stokin itu. Ya. Tuan-tuan tak boleh memakai stokin itu dan keadaan tuan-tuan tidak ada wuduk, tak boleh. Tak boleh sapulah cerita dia. Bila nak wuduk sekarang kena basuh kaki ya. Jadi kalau tuan-tuan nak sapu saja, tuan-tuan kena pakai stokin itu dalam keadaan wuduk. Contohnya saya, pagi-pagi saya lepas ambil wuduk, saya akan terus memakai stokin. Kok tengah duduk pakai baju ke, tengah pakai seluar ke, saya terkentut. Jadi saya tak perlu masuk bilik air dah. Saya hanya berwuduk di sinki saja. Kerana kaki saya tidak perlu basuh. Kalau nak nak basuh kaki, saya nak masuk tandas. Ya. Jadi, takut-takut begitu. Sementara saya nak pergi sekolah, memang saya tak nak basuh kaki lagi. Saya tak nak basuh kaki. Saya nak sapu saja di atas stoking yang saya pakai. Amat-amat memudahkan. Ya. Stoking itu daripada benang tu. Memang tak. Benang ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan ikut yang standard mazhab Syafi'i, tidak boleh. Ataupun dalam arti kata lain, tidak sah. Wuduk tuan-tuan tidak sah. Ya? Dan begitu juga, saya tak beranilah kata majoriti ulama, tapi sebahagian besar jugalah daripada mereka. Kerana mereka mensyaratkan, mesti daripada kulit. Walau bagaimanapun, segelintir yang lain. Saya lihat dalam standard mazhab ni, Hambali saja yang kata boleh. Daripada selain kulit. Ya. Daripada benang, daripada kapas, daripada sutera dan seumpamanya. Dan fortunately, ulama-ulama kontemporer hari ini macam Mufti Mesir Ahli Jumaat, macam Qardawi, dia memilih pendapat itu. Ya. Hatta kalau kita lihat fatwa wilayah pun, Dr. Zul yang terdahulu, bila dia hurai bab ni, dia bagi tahu majoriti ulama atau sebagian besar ulama tidak mengharuskan sapuan di atas selain khuf, selain daripada kulit. Nah, itu yang standard mazhab Syafi'i sebenarnya. Walau bagaimanapun, jika seorang itu belajar dan dia mengamalkan, maka dia kata jangan diingkari sama sekali kerana ada juga ulama yang mengambil pendapat itu, terutama dalam konteks kontemporer seperti Qardawi dan selainnya. Hok moden-moden ni suka pilih pendapat itu. Dan saya personally pun memang mengamalkan. Ya. Dan, tuan-tuan, kenapa ada ulama kata boleh? Macam kita kata standard Hambali. Lepas tu, hok kontemporer dia kaji-kaji, dia lebih cenderung kepada boleh. Kenapa? Kerana memang sabit sebahagian daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukannya walaupun segelintir daripada mereka dan tidak kesemua atau sebahagian besar daripada. Ya. Ada asar atau hadis-hadis dalam bab tu. Ada sahabat buat. Ya. Macam Anas bin Malik, dia berpendapat boleh. Ya. Seumpama diriwayatkan oleh Al-Azraq bin Qais. Dia tengok Anas bin Malik ni sapu di atas stokin yang bukan daripada kulit. Bukan khuf. Tapi stokin daripada bulu. Ya, daripada bulu. Ada orang dulu ni dia bukan baju je daripada bulu. Kain je daripada bulu. Bulu-bulu kambing apa semua. Ha, dia punya stokin daripada bulu juga. Ya. Jadi dia pun tanya lah. Khuf ke ni? Anas kata, innahu khufan. Anas bin Malik kata, innahuma khufan. Ghaira annahuma min as-suf. Dia kata ni pun khuf juga, cuma dia daripada bulu. Ya. Ibn Umar pun sama, bila orang tengok dia pakai, orang tanya, pasal apa kau buat begini? Dia kata, ra'aitu nabi kazalika yaf'al. Aku pernah tengoklah nabi sapu di atas ni. Dan memang ada hadis juga daripada beberapa orang sahabat nabi melakukannya. Cuma khilaflah. Hadis daripada Murirah dan ada hadis daripada Bilal bin Abi Rabah dan Sunan Abi Daud dan selain. Cuma status hadis tu dia jadi khilaf.
Khuf ni tak ada khilaf. Status hadis memang top sahih. Adalah Bukhari, adalah Muslim. Tapi hak selain kulit ni, status dia tu tak sepakat lah. Ulama' yang melihatnya sebagai da'if, dia tak ambil lah. Ada pun ulama' yang melihatnya sebagai sahih, dia ambil. Ya, macam tu lah. Ataupun, dia melihat kepada kontek-kontek yang lain. Macam Qardawi kan. Qardawi kata, kalau kita keras dalam bab ni, lau syaddadna fi hadhil mas'alah, apa tak maksudu rukhsah? Kalau kita keras sangat dalam bab ni, dia kata, maka hilanglah maksud rukhsah itu. Kalau kulit saja tuan-tuan, orang Arab je lah. Macam mana dengan orang lain, bahasa-bahasa lain, yang tak pakai daripada kulit kebiasaannya. Sebab tu tuan-tuan, tak maklum bab ni, betul tak? Ha. Atau ada setengah orang dia tahu, dia belajar macam ustaz-ustaz yang ada pasal belajar mana-mana, Timur Tengah ke atas. Dia tahu tapi dia apa pun tak buat, tak yakin katanya. Memanglah kan. Pasal tak pernah buat. Tapi bila buat, okey je. Ya. Baik. Balik pada tadi ya. Ha, jadi mesti ada taharah dulu. Biasanya wuduk lah. Tapi kalau tuan-tuan dah mandi wajib. Mandi wajib mengangkat hadas kecil sekali. Tuan-tuan masa mandi tadi tak kencing, tak kentut, tak berak. Ha, memang tak berak. Mana orang mandi sambil berak. Kalau mandi sambil kencing tu ada juga kan. Mandi-mandi kencing adalah kan. Kentut ke. Ha, dan tuan-tuan tidak menyentuh kemaluan. Ya. Jadi tuan-tuan tak buat perkara yang membatalkan wuduk semasa mandi wajib. Sebenarnya tuan-tuan dah ada wuduk. Ya. Kerana bila tuan-tuan mandi wajib, dia mengangkat hadas kecil sekali. Jadi sama tuan-tuan boleh pakai stocking after that. Ya. Of course lah kalau tuan berwudu, wudu bagi perfect dulu, after that tuan-tuan pakai stocking. Wajib ya. Ataupun mesti taqaddum taharah, mesti didahului dengan bersuci terlebih dahulu. Ya. Mana kita kena clear lah. Habis ambil wudu baru pakai. Oh, saya kalau basuh kaki, orang lain ambil belakang dah. Kemudian basuh kaki sebelum. Saya pakai stokin. Saya basuh kaki pula sebelah. Saya pakai lagi stokin. Boleh tak ustaz? Ada ulama kata boleh, ada ulama kata tak boleh. Ya. Sebaik-baiknya bagi habis belaka baru pakai. Enak ngada-ngada lah. Tapi kalau awak belajar boleh, okey je kan. Habis dulu baru pakai. Nombor satu. Yang kedua dia panggil taharah ainihima. Stokin yang kita pakai tu mesti suci. Ya. Maksudnya ia tidak boleh daripada najis atau dia suci pada asalnya cuma terkena najis. Mana contoh stokin, tak kisahlah daripada kulit ke bukan kulit ke, yang memang najis lah. Oh, mana tahu stokin daripada kulit babi ke, kulit anjing ke, ataupun daripada kulit-kulit haiwan yang tidak halal dimakan, yang tidak disama, kulit buaya. Oh, stokin daripada kulit buaya. Oh, stokin daripada kulit apa lagi? Biawak. Awak tahu ke dia sama ke tak sama tu? Ataupun boleh jadi juga daripada haiwan yang halal dia makan. Tapi kukuk dia ya, mati tanpa disembelih atau seumpamanya. Terutama jika ia datang daripada negara-negara yang tidak Islam lah. Sebab tu kulit-kulit yang datang daripada negara-negara seumpama itu sebaik-baiknya dielakkan. Ya tak? Ya? Kalau daripada negara Islam pun kita kena berhati-hati. Awak ingat kalau daripada negara Islam pun, kulit buaya, ya, kulit biawak, dia sama ke? Confirm. Tak tahu. Negara yang bukan Islam, lebih-lebih lagi lah. Ya. Baik. Nah, jadi, mesti suci ya. Benda tu mesti suci atau benda tu tak boleh daripada najis dan tak boleh juga terkena najis. Kerana dia kulit yang suci. Oh, kulit lembu. Lembu kita meleh. Suci lah. Tapi kita kena tahi sikit, tak boleh. Jadi dia kena bersih lah. Bersih. Tak boleh diperbuat daripada najis ataupun dia terkena najis. Dia mesti suci. Dia panggil taharah ainihima. Ada yang ketiga ialah dia mesti apa? Saya lupa. Menutupi tempat yang wajib dibasuh. Satru al-mahallil wajib min al-qadamain. Ha? Maksudnya dia mesti menutupi tempat yang wajib dibasuh. Yang mostly sebagian besarlah. Saus-saus kaki atau stoking kita memang menutupi kita punya
buku lali. Kalau bawah buku lali tak boleh. Kan kita basuh kaki, tempat yang wajib kan buku lali ya. Macam kasut tuan-tuan. Kalau tuan-tuan pakai kasut, lebih daripada buku lali boleh sapu. Dia khuf ni bukannya stokin, kasut boleh. Apa-apa yang kita pakai di kaki. Dia mengambil hukum yang sama. Tapi make sure dia mesti menutupilah kawasan yang wajib dia basuh. Kalau longgar atau tak longgar? Longgar tak ada syarat, tak apa aja. Tapi mesti. Jadi tiga syarat ni ya. Mesti mendahului dengan bersuci. Mesti suci zatnya. Dan mesti menutupi tempat yang wajib dibasuh. Yakni kaki berkenaan. Tiga syarat ni menjadi parameter kepada sebagai sah para ulama merangkumi mazhab dan aliran. Cuma masing-masing mazhab tu ada tambahan masing-masing. Macamlah mazhab Syafi'i. Ya. Dia tambah lagi. Apa syaratnya? Mesti kuwatul khuf. Khuf tu mesti kuat. Maksudnya kena tebal lah. Kalau nipis-nipis tidak boleh. Kebiasaannya kulit, kalau kebiasaannya khuf ni kalau kulit lah, dia memang kuat lah. Dia kuat. Dia tak senang koyak. Dia tebal dan seumpamanya. Yang kedua ialah adam nufudil ma. Mazhab Syafi'i mensyaratkan tak boleh diresapi air. Ni sifat-sifat khuf lah. Di mana khuf ni daripada kulit dia tak resap air. Jadi confirm-confirm stocking tak boleh daripada benang. Pasal dia meresapi air. Ya? Oh. Tapi dua syarat ni tak diterima lah oleh sebagian ulama. Ya, macam Qurtubi pun dia kata syarat-syarat ni hanya ijtihad para ulama. Dan memang tidak ada nas. Jadi dia kata terpulang lah. Dia memilih pendapat tak perlulah. Apa-apa yang kita pakai boleh sahaja disapu kat tanya. Last kuliah itu saya dah hurai itu. Bak khilah dan nampak ni. Ya. Baik. Itu syarat sapuan. Boleh ya? Tiga syarat. Ha? Apa dia? Oh, saya pun tak ingat lah. Pukul 8 kot. Suci terlebih dahulu. Zatnya mesti suci dan mesti menutupi tempat yang wajib. Ha? Baik. Isyarat ke? 10 minit lagi. Malam ni sebenarnya, sebab kita tinggal 2 bulan, saya sepintas lalulah supaya kita dapat balik ilmu yang kita kongsi pada sesi yang lepas. Ya. Malam ni sebenarnya, kita nak masuk slot yang kedua ialah selepas daripada syarat-syarat sapuan, ialah perkara yang membatalkan sapuan, which is important juga. Sebagai tuan-tuan belajar buat wuduk dulu, kena tahu perkara yang membatalkan wuduk. Sapuan pun ada perkara yang membatalkan. Ya. Apakah perkara yang membatalkan sapuan? Pertama ialah berhadas besar. Dia panggil Al-Hadasul Akbar. Berjunub. Kalau perempuan, haid, nifas, wiladah, ya, dan seumpamanya. Di mana tidak boleh lagi sapu di atasnya. Contoh kena cabuk dan kena mandi wajib. Tak boleh ya, mandi, tang kaki nak sapu, tak boleh. Kerana sapu-sapu ni, masalah khufain ni, hanya disyarakkan untuk wuduk sahaja. Jangan pandai-pandai pula. Tu hewi wuduk ya. Mandi wajib, Tuhan tak bagi. Kena cabut lah. Dan ini jelas diriwayatkan dalam beberapa hadis. Antara hadis yang top ialah daripada Sahabat bin Asar dan Sahabat Bukhari. Ataupun Muslim. Di mana katanya, Kana Nabi ya'muruna idha kunna nasafaran. La nanzi' khifafana salasata ayyam. Illa min janabah. Ya. Walakin min bawl, wa'id, wa'na. Dia kata, Kak Nabi memerintahkan kami bila kami bermusafir. Supaya kami tidak mencabut kasut-kasut kami. Kami sapu saja di atasnya. Melainkan jika kami berjunub. Tapi kalau kencing, kalau tidur, kalau berak, tak apa. Kata beliau. Jadi, tak ada kompromi. Ya. Mana wajib tak boleh lah. Ya. Mentah-mentah Tuhan bagi rusuh nak lebih-lebih pula. Tak ada. Wudu je. Ya. Baik, hadap sah. Ya. Tak boleh. Yang kedua ialah tamat tempoh. Di mana 3 hari bagi orang yang bermusafir, 1 hari bagi orang yang bermukim. Ini di sisi majoriti para ulama. Kenapa saya kata di sisi majoriti? Kerana sebagian para ulama melihat tidak ada tempoh bagi sapuan di atas. Dia terbuka sepanjang masa. Dan Imam Syafi'i rahimahullah semasa beliau berada di Iraq. Anak-anak beliau meriwayatkan. Contohnya Imam Muzaffarani, anak murid besar dia di situlah. Yang meriwayatkan pendapat-pendapat lama Imam Syafi'i. Dia pun kata, Qala Syafi'i yajuzul mas'ul alal khufaini bila tawqit. Imam Syafi'i dulu sebut masa di Iraq, boleh saja sapu di atas khuf bila tawqit, tanpa ada tempoh. Pakai je stokin, awak boleh sapu pada bila-bila masa, di mana sahaja, tanpa ada tempoh-tempoh tertentu. Awak pakai seminggu, seminggu lah awak sapu. Awak pakai 2 minggu, 2 minggu lah awak sapu. Pakai sebulan, sebulan lah awak sapu.
Dan gurunya Al-Imam Malik rahimahullah juga berpendapat serupa. Adalah beberapa ulama yang lain. Tapi Al-Imam Syafi'i rahimahullah pendapat dia yang baru, dia kata tidak boleh. Mesti taukid. Mesti ada waktunya. Ya. Pasal apa dia kata dulu tak perlu taukid? Mana tak perlu tempoh lah. Ada sebagian ulama yang lain. Kerana ada hadis yang diriwayatkan Rasulullah Abi Daud. Daripada siapa iaitu nama dia Ubay. Ubay bin Abi Imarah. Ataupun Ubay bin Imarah. Saya tak ingat lupa. Saya tak ingat nama dia. Ada. Tapi hadis itu famous lah dalam buku-buku fiqh. Di mana beliau bertanya Rasulullah tentang sapu di atas khuf ni nak sapu berapa hari. Nabi kata sapu saja selama mana yang kamu mahu. Ya. Nabi kata imsah wa ma badala. Sapu lah. Ya tak? Lepas dia tanya Nabi, Rasulullah aku nak sapu ni berapa hari ni? Sehari boleh? Boleh Nabi kata. Dua hari boleh? Boleh. Tiga hari boleh? Boleh. Empat hari boleh? Boleh. Tujuh hari, tujuh hari. Tujuh hari pun boleh. Dan Nabi berkata, imsah wa ma badala. Ah, sapu je lah. Setakat mana yang kamu nak sapu? Tapi hadis itu, menurut ulama-ulama hadis, dia tidak sahih. Ya. Hatta Nawawi kata hadis itu hadis yang da'if dan disepakati kedaifannya. Tidak boleh dibuat hukum. Nanti Imam Syafi'i bagi pendapat itu. Itu pendapat lama dia. Dan memang beliau banyak merubah pendapatnya kepada yang baru setelah dia berjumpa hadis-hadis yang baru, hadis-hadis yang lain yang lebih sahih daripadanya. Ya tak? Sebab tu ulama' ni tuan-tuan, dia tak stay di atas satu pendapat. Mana ada ulama' ada satu pendapat? Seorang ulama' banyak pendapat. Imam Syafi'i paling sikit pun dua pendapat. Ada tiga pendapat. Yang saya dah bagi contoh sebahagian daripadanya. Ya tak? Ada empat pendapat. In worst case scenario sampai lima. Dan bila kita lihat ulama besar lain macam Abu Hanifah, macam Imam Malik pun sama. Mana ada dia satu pendapat sahaja. Paling sikit dua. Kadang-kadang sampai banyak sangat pendapat. Ya. Kerana ulama ni saya rasa, nak mencari yang lebih dekat lah kepada syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Begitulah cerita dia. Jadi pendapat baru tu tidak boleh diterima pakai sama sekali. Hatta An-Nawawi rahimahullah dikritik pendapat tu. Dia kata pendapat lama Imam Syafi'i dhaifun wahid jiddan. Lemah dan tak boleh pakai sama sekali. Ha, wahid ni makna teruk lah. Ya, tak boleh pakai. Dan sepakat ulama kita tentang hal ini. Ya tak? Ya, Imam Nawawi ni selaku ulama yang menilai semula pendapat-pendapat dalam mazhab, memurnikan ya. Dan terhasillah pendapat-pendapat yang lebih standard. Ya. Yang dalam banyak keadaan lah kita ambillah pendapat-pendapat itu. Ya. Baik. Walaupun dalam banyak hal pun kita tak ambil standard pun. Ya. Mungkin dalam setengah hal dia jadi susah. Tuan-tuan kalau ambil pendapat mazhab Syafi'i yang standard, tuan-tuan tak boleh nikahkan anak tuan-tuan. Dan saya ingat, saya pun tak boleh hadir junikah. Sebab mazhab Syafi'i dalam bab wali dia agak ketat. Di mana wali dia mesti adil. Mukmin yang sempurna mukminnya. Ha. Cakap tak boleh tak boleh berdusta. Mesti orang yang benar percakapannya. Orang yang amanah. Semayang lima waktu. Tip top. Tuan-tuan semayang lima waktu tak datang. Tak adil dah. Dah berapa ramai bapak-bapak yang meninggalkan anak-anak mereka dalam keadaan mereka main jemaah pun tak pergi. Adil tak semayang pun. Habis tu nak pakai pendapat standard mazhab Syafi'i yang kata tidak sah. Mana boleh? Kita dah ambil kita dah ambil pendapat kedua dalam bab ni ialah wali boleh saja asalkan dia Muslim walaupun dia tidak adil, dia tidak betul-betul mukmin yang ni lah ya. Azam lah. Bismillahirrahmanirrahim. الله أكبر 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 أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas-salah. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم رب هذا الشرك الأكبر اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. Ah, baik. Jadi Imam Nawawi kata merapat itu dhaif, wahin, jiddan, lemah dan tak boleh diambil kira, tak boleh dirujuk. Ada ulama kita memang bersikap sedemikian. Kalau pendapat itu tidak tepat, hatta kalau pendapat itu salahlah, bercanggah ataupun tak selarilah dengan nasnya ada, maka dia akan bertegas dan mengatakan benda ini tidak betul. Ada pendapat yang lebih baik daripada ini. Ya? Mungkin kita kata Imam Nawawi, nak, siapa nak dibandingkan dengan Imam Syafi'i? Imam Syafi'i lagi besar memang. Imam Syafi'i dia mujtahid mutlak. Imam Nawawi ni dia mujtahid murajjah saja, dia bawah. Ya? Tapi ilmu ni tuan-tuan, memanglah dalam banyak hal ni kena tengok jugalah. Ilmu orang tu macam mana kedudukannya. Tapi dalam banyak hal yang lain, status ni dia tak ada apa-apa. Kalau awak ada basisnya, ada dasarnya, ada hujahnya, ada alasannya, maka awak boleh bawa mari pendapat awak. Ya. Baik. Nah, jadi tempoh tu penting ya. Kalau tuan-tuan dah sapu dah takhuf, kalau tuan-tuan duduk di rumah lah, jangan lebih 3 hari lah. Daripada mana tu? Daripada tuan-tuan mula sapu. Tadi saya ambil wudu, kemudian saya pakai khuf. Tak kira lagi tu. Pukul 10 tengah hari nanti saya kentut atau saya kencing. Batallah wudu saya. Tak kira lagi. Pukul 1 sekarang bila saya nak sembahyang zuhur, saya wudu, saya sapu di atas khuf. Ah, dia start waktu tu. Jadi tuan-tuan boleh sapu daripada waktu zuhur hari ni, zuhur esok sehari. Zuhur lusa 2 hari, Zuhur yang ketiga tu, tulat tu, Zuhur 3 hari. After Zuhur tu tak boleh dah. Kira daripada kita sapu dan daripada dan 3 hari lah selepas daripada itu. Kira daripada itu. Itu sebenarnya pendapat bukan standard mazhab Syafi'i, tapi pendapat yang dipilih oleh Imam Nawawi rahimahullah. Kalau ikut betul-betul standard mazhab Syafi'i, tuan-tuan batal wudu sudah dikira tempohnya. Tapi ulama-ulama Syafi'i yang besar-besar macam Nawawi, dia kata tak tepatlah yang tu. Yang tepat ialah daripada sapuan. Macam Abu Sa'ur. Dia ni. Jadi boleh saja. Ataupun pendapat yang saya tak berani kata majoriti. Yang diguna pakai dalam bab ni oleh sebagian ulama juga. Dan yang dipilih oleh Nawawi saya kira yang the best lah ya. Kira daripada tu. Tapi jaranglah kita pakai stoker 3 hari tak buka. Ya tak? Macam saya kat sekolah je saya buat benda ni. Kadang-kadang ketika saya bermusafir, saya nak balik ke Kelantan, betul tak? Saya ambil wudu, memang saya akan semayang 2 rakaat sebelum bermusafir. Itu saya punya amalan lah. Memang digalakkan kita solat 2 rakaat sebelum kita memulakan pemusafiran. Ya? Dan saya pakai stoker. Di tengah jalan, saya ambil wudu tanpa membasuh kaki. Amat-amat memudahkan.
Kebiasaannya saya buat benda ni ketika saya bekerja dan ketika saya bermusafir. Orang lelaki ni mungkin tak ada isu sangat lah, macam perempuan kan, nak buka sarung kaki dia sumpah. Dia boleh saja sapu di atas. Tapi ikut syarat-syarat yang kita dah belajar tu lah ya. Dan kalau tuan-tuan tak faham impersonal, tuan-tuan boleh saja WhatsApp pada saya, tanya dan sama. Benda ni benda basic kan tuan. Saya ingat semua ustaz tahulah. Hak mana belajar fiqh lah. Dan kita memang belajar fiqh. Baik. Jadi tempoh lah. Dan syarat yang ketiga tuan-tuan, bila tuan-tuan cabut akal stoking itu, habis lah. Ya tak? Saya ada wudu, saya pakai khuf, maka saya sudah layak untuk sapu. Tiba-tiba sekarang saya dicabut stoking saya, batal lalu. Dia panggil khal'in na'lain. Bila tuan-tuan cabut kasut, maka terbatal lah. Apa nak buat? Tuan-tuan kena ambil wudu yang baru, baru tuan-tuan pakai. Macam tamak tempoh tadi lah. Bila dah tamak tempoh, tuan-tuan dah tak boleh sapu lagi. Tuan-tuan kena basuh kaki. Tapi lepas basuh kaki, nak pakai balik boleh lah. Dan dikira tempoh yang baru. Macam tu. Ya. Tapi dalam satu-satu masa tu, dia boleh 3 hari. Dan stoking tuan-tuan tak boleh dibuka. Nampak? Tapi kalau khuf tuan-tuan terkena najis, dia tidak membatalkan sapuan tuan-tuan. Tuan-tuan hanya bersihkan najis itu sahaja. Ya, beza sikit dengan tempoh dan juga ataupun ia tidak sama dengan tempoh dan cabut. Kalau ia tidak sama dengan berhadap besar, tamak tempoh dan cabut, which is terbatal. Maka tuan-tuan perlu start daripada awal baliklah. Nampak. Jadi itu adalah perkara-perkara yang bersabit dengan sapu dan takhuf. Next nanti kita akan bincang tentang poin yang terakhirlah. Itu hal yang bersabit dengan sapu dan takhuf. Termasuk juga sapu di atas tampalan-tampalan atau balutan-balutan lain yang ada pada badan. Kalau ni sapu di atas kaki khusus untuk wuduk ni. Tepat anggota wuduk tu. Tapi unfortunately kita ni kadang-kadang ada juga tempelan-tempelan balutan-balutan pada anggota-anggota yang lain. Terutama bila ia melibatkan kecederaan. Pung patah kaki, balu. Tak kisahlah balut dengan simi kau, balut dengan kain kau. Lagu mana ni? Tangan nak kena wuduk. Oh, naik motor, patah kaki macam bapak saya bulan puasa tu hari. Dua hari sebelum puasa. Accident, patah kaki. Patah putus tu. Kaki patah, dua patah habis. Tinggal isi je lekat. Sini patah, dua batang. Kepala pun ada kecederaan. Saya pun tak ingat bulan puasa tu hari. Saya kerak balik daripada bulan puasa hari tu. Minggu lepas saya baru balik. Kena kerak balik lah pasal orang tua tak sihat. Keluar hospital, masuk hospital. Keluar hospital. Ni dia dah masuk 2 minggu. Kali ketiga dia masuk 2 minggu. Dan dia kena masuk sama lagi 2 minggu. Ni sebulan direct dia duduk hospital. Kerana kaki dia tu ada infection. Doktor nak kena monitor. Sambung pakai besi. Tapi kesian lah kan. Susahlah sikit dia nak bergerak begitu ini. Tapi dia sihat. Tak ada apa-apa. Mana boleh lah kan, stabil lah kita kata. Cuma tang kaki dia tu dengan patah, dengan luka. Ini jugalah ya. Jadi macam mana dengan tempat-tempat seumpama itu? Apa kita nak buat? Nanti kita akan bincang pada sesi akan datang. Jangan kata bila balut lah tak semaya. Jangan main tuan-tuan. Orang duduk hospital ni ramai tak semaya. Oh, pandai-pandai ustaz buat fitnah. Saya dulu ada satu seminar dengan Jakin ya. Dan dengan Maiz juga waktu itu di Shah Alam lah, di tempat golf tu, dia panggil apa tu, belakang Jasco tu ya. Ada satu pendedahan daripada kajian, memang orang Islam di hospital-hospital ni tidak solat, 10% saja yang solat. Dan saya personally dah masuk hospital saya sendiri kan, tahun ni yang tak masuk hospital, tahun lepas, tahun dulu masuk 3 kali tu turut masuk wad, seminggu macam-macam influenza lah ya. Sakit pinggang lah, dia masuk. Saya banyak kali masa buat 2-3 tahun ni. Buat sinus lah, operasi hidung kan. Dan saya tak ada pengalaman jaga orang. Ni saya ada pengalaman jaga bapak saya dan saya perhati juga lah. Saya tak tahu nak cakap lah kan. Boleh kata ada benar jugalah kajian itu. Which is tak boleh lah ya. Sakit macam mana pun, tuan-tuan kena semayang. Melainkan kalau orang koma dan sumpah, tak payah lah. Kena semayang lah. Dan tak susah nak semayang ni. Kalau kita tak boleh wuduk, kita hanya boleh sapu saja. Dia ada model-model tertentu tentang sapu di atas balutan ni. Ada 5 model kesemuanya. Nanti saya akan huraikan lah.
mana satu model yang kita boleh amalkan dengan mudah. Dan insyaAllah ta'ala dia tidak memudaratkan apa-apa. Dia ada yang paling ketat, dia ada yang paling ringan. Dan kesemuanya adalah ijtihad. Semua pendapat para ulama semata-mata dan tidak ada satu nas yang betul-betul boleh dipegang dalam bab ini. Ya? Ada model nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5. Nanti saya akan jelaskan. Which is tuan-tuan pun kena tahu jugalah sebab tuan-tuan bila masuk hospital balut sana balut sini kena sembahyang juga. Ya. Nampak? InsyaAllah ta'ala. Jadi cukuplah setakat tu. Ada tanya apa-apa dah? Ada soalan tak? Ada soalan? Berapa minit dah? Ya. Ha. Ha, boleh? Ha. Betul. Okey tuan-tuan. Sebenarnya dalam fiqh ni, khusus fiqh ibadat lah. Dan saya lihat sebahagian daripada ulama' kita hurai bab ni dalam fiqh semayang. Di mana ada satu bab dipanggil Ashabul A'zar. Orang-orang yang diberi keuzuran. Dalam konteks yang abang sebut ni, antara keuzuran diberi untuk orang yang sakit-sakit seumpama ini. Ada dalam bab wudu untuk orang sakit kan. Ni kita bincang tadi dapat sapu, ada. Dapat semayang pun sama juga. Tapi lambat lagi lah masa dapat semayang. Bila? Tak tahu. Mungkin after 2 or 3 years. Di mana antara keuzuran yang diberikan kepada orang seumpama ini ialah ataupun kekeringanan lah kita panggil. Macam rukhsah lah ya. Al-jam'u bainas salatain. Al-faridatain. Gabung dua semayang yang fardu. Jama' lah. Tuan-tuan jangan ingat jamak ni hanya dibenarkan atau diharuskan ketika bermusafir saja. Qasar betul. Qasar tak boleh melainkan hanya musafir saja. Tapi kalau jamak dia lebih luas. Di mana jamak ni ada jamak kerana musafir, which is yang tuan-tuan tahulah ya. Ada jamak kerana hujan. Tuan-tuan tak pernah buat. Ya. Perlis selalu buat. Memang diwartakan dalam fatwa, kalau hujan boleh jamak adalah tata caranya. Dan ada juga jamak kerana sakit. Ya standard mazhab Syafi'i tuan-tuan, jamak kerana sakit tidak boleh. Sama sekali. Walau bagaimanapun, sebagai ulama-ulama Syafi'i memilih ianya boleh dilakukan. Antaranya ialah Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Dan majoriti ulama-ulama kontemporer macam Qardawi, dia kata boleh jamak kerana sakit. Cuma ada dua model lah, ada dua model. Saya bagi tahu cara ringkas lah sebab masih tahu. Pertama ialah dia panggil jamak suri. Jamak yang tak berapa nak jamak. Ha. Which is saya banyak juga amah tu. Lambatkan sembahyang yang pertama, awalkan sembahyang yang kedua. Itu dia panggil jamak suri. Yang mana sebahagian mengatakan bahawa jamak betul-betul tak boleh. Tapi jamak lagu ni boleh. Ada yang kata begitu. Okey, Zohor sekarang. Sorry. Okey. Asal sekarang pukul 4.30. Pukul 4 suku pukul 4.20. Abang semayang Zuhur. Ngangam habis semayang Zuhur. Masuk asal. Semayang asal pula. Itu dia panggil jamak suri. Jamak juga. Tapi jamak yang bukan betul-betul jamak. Kalau yang tuan-tuan buat yang ni. Tak ada khilaf lah. Maknanya okey. Tapi boleh juga tuan-tuan jamak betul-betul jamak. Kerana ia juga pendapat sebagian ulama' juga lah. Yang macam Nawawi dan semua. Ada pilih oleh ulama' kontemporer. Yang mana tuan betul-betul jamak lah. Maksudnya bila tuan-tuan sembahyang Zuhur, Allahu Akbar, sakit dah terkatik. Ambil wudu setakat yang tuan-tuan mampu. Kemudian tuan-tuan sembahyang setakat yang tuan-tuan mampu. Dan tuan-tuan turuh jamuk. Jangan kosar pula. Jamuk saja. Sembahyang Zuhur, sembahyang Asar. Which is saya personally memang saya buat. Saya pernah tuan-tuan seminggu terlantar, tak boleh bangun. Saya boleh bangun hanya untuk berak dan kencing sahaja. Saya ada pernah kena penyakit 10 years ago. Saya balik daripada operation di KPG Tawakal tu, saya balik rumah tuan-tuan, saya seminggu terbaring. Saya boleh bangun tapi sakit. Saya hanya bangun pergi ke tandas untuk berak dan kencing saja sebab saya tak nak pakai pampers. Pasal pampers ni leceh sikit. Macam bapak saya pun tuan-tuan bila kita pakai pampers, dia lempar aje pampers tu. Dia tak selesa katanya. Dia buka dicabut, buka dicabut. Betul tak? Mula-mula dululah, lah ni okey dah pakai pamper ni pekat awal biasalah orang. Macam-macam orang sakit ni kadang dia stres apa semua. Fikiran pun tak berapa nak. Ni sangat dia selaru kan. Jadi saya tu. Habis tu macam mana saya sembahyang? Saya sembahyang tuan-tuan, saya berwuduk di katil dan saya jamak. Memang saya jamak the whole week, seminggu ke semuanya.
dan ini harus. Boleh buat. Dan tuan-tuan boleh jamak takdim, tuan-tuan boleh juga jamak takhir. Masuk Zuhur, relax dulu. Bila masuk waktu asar sekarang, tuan-tuan jamak saja antara Zuhur dan asar di waktu asar. Boleh. Cerita dia boleh. Cerita tu je. Jamak kerana sakit, dibolehkan. Boleh. InsyaAllah ta'ala. Ya, mudah-mudahan takat tidur untuk. Ha, cuma, kalau jamak kerana sakit ni, tengok sakit jugalah. Kalau tuan-tuan sakit ni dalam seminggu macam sakit hari tu kan. Ha, tuan-tuan jamak lah begitu. Tapi kalau sakit-sakit yang memang tidak ada kesembuhan, kalau boleh elakkan jamak begitu sepanjang masa. Kerana jamak ni dia rusuh, dia tak boleh buat all the time. Sepanjang hidup nak jamak. Ya tak? Dia lumpuh, tak boleh bangun dan memang tidak ada chances untuk sembuh. Kita nak sudah jamak the whole life, mana sampai dia mati. Kalau boleh elakkanlah sebab sebagai ulama kata tidak boleh. Jamak ni dia rusuh. Dia boleh untuk satu-satu tempoh tertentu. Yang mana kita buat, after a while, kita akan buat balik secara normal. Macam kita demam, sakit 2-3 hari, tak boleh bangun. Ha, tuan-tuan boleh jamak, tak ada masalah. Ya, tapi kalau sakit tak boleh sembuh ataupun makan masa sampai berbulan-bulan, tuan-tuan buat jamak suri macam tadi. Lewatkan, awalkan. Lewatkan, awalkan. Itu adalah yang terbaik. Ya. Boleh? Boleh bang? Faham ya? Ha. InsyaAllah ta'ala. Jadi setakat itu dulu. Aku berkata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan majlis kita dan tasbih kafarah.